Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa Malaysia selaku sebuah negara yang tersangat natural dan tidak akan menjadi sebahagian daripada pemikiran perang dingin di sebalik ketegangan antara Amerika Syarikat dan China. Beliau berkata demikian ketika ditanya mengenai kedudukan Malaysia dalam konteks persaingan yang semakin meningkat antara AS dan China. Anwar menegaskan AS sudah menjadi sekutu tradisional kepada Malaysia sejak kemerdekaan pada 1957. Dalam konteks China, Perdana Menteri berkata Malaysia mengiktiraf kekuatan ekonomi dan ketenteraan negara itu yang semakin meningkat. Malah China disifatkan beliau sebagai jiran penting yang terlalu dekat dan terlalu strategik untuk diabaikan. Anwar turut menzahirkan harapan supaya China dan AS dapat menyelesaikan perbezaan mereka selain AS tidak kekal terlalu melindungi dan menghormati daya saing. Pada masa yang sama, Anwar berkata Malaysia mengiktiraf kekuatan ekonomi dan ketenteraan China yang semakin meningkat. Berhubung isu dengan China termasuk tuntutan wilayah di Laut China Selatan, Anwar berkata ada forum khusus untuk menangani perkara itu. Begitu juga katanya, walaupun Malaysia mempunyai masalah dengan AS, ini tidak bermakna memutuskan hubungan.